hapus dosa antara keduanya selama mana dijauhi dosa-dosa besar. Maksudnya cukup jelas. Solat lima waktu adalah tiang kepada segala amalan kita. Imam Muslim pernah berkata, dari Ramadan hingga Ramadan. Kenapa dia tak kata dari Rejab hingga Rejab? Kenapa ya Ustaz? Sebabnya dalam bulan puasa ni semua umat Islam mengerjakan ibadah puasa. Ini akan memberi satu peringatan kepada kita bahawa berpuasa dengan bersungguh-sungguh itu sekalipun tetapi tidak mengerjakan solat lima waktu, maka sia-sialah puasa yang kita kerjakan. Dikatakan Jumaat.
aktif kembali menemui anda pada malam ini di saluran 123 My Freeview seperti biasa Jumaat 9 malam. Assalamualaikum dan selamat malam, selamat berpuasa kepada seluruh umat Islam. Pada hari ini kita membawakan kepada anda satu lagi topik yang cukup menarik dan hangat untuk sama-sama kita perdebatkan dan juga kita bincangkan, iaitu tabung haji, realiti dan harapan. Suka untuk saya membacakan sedikit secara asasnya apakah kita kata sebagai ringkasan kepada perkara-perkara yang ingin kita bincangkan pada hari ini. Lembaga Tabung Haji merupakan sebuah badan berkanun yang ditubuhkan pada tahun 1963 dan ditadbir berdasarkan kepada Akta Tabung Haji 1995, Akta 535, dan merupakan perintis institusi keuangan Islam bagi memudahkan umat Islam menyimpan dan juga untuk tujuan mengerjakan haji. Dan seperti mana yang dilaporkan dalam laporan keuangan Tabung Haji pada 31 Disember 2017, dan ini memberikan pelbagai reaksi berbeza dan reaksi-reaksi yang negatif daripada kalangan masyarakat dan juga pendeposit khususnya, apabila dilaporkan jumlah aset keseluruhan Tabung Haji bernilai RM70.3 bilion, liabilitinya pula adalah RM74.4 bilion, dan ini memberikan kita satu gambaran bahawasanya defisit yang ditanggung oleh Tabung Haji bernilai sehingga RM4.3 bilion, dan ini merupakan salah satu daripada kerisauan kepada masyarakat khususnya bagi pendeposit Tabung Haji tentang keadaan keuangan Tabung Haji. Dan sebenarnya apa yang telah dilakukan oleh kerajaan di bawah pimpinan Kerajaan Pakatan Harapan adalah untuk memulihkan dan juga menstrukturkan semula bagi pengurusan dan juga pentadbiran Tabung Haji, bagi memberikan dan juga menjadikan ia berada pada landasan yang sebenarnya. Dan anda juga boleh memberikan pandangan anda di fan page ataupun Facebook kami di Lima Bicara, juga boleh menghubungi kami di 0322829841 untuk terus sama-sama kita membincangkan tentang isu Tabung Haji, realiti dan harapan. Dan seperti mana yang telah pun diumumkan, Tabung Haji akan diletakkan di bawah kawal Selia Bank Negara Malaysia bermula Januari 2019 bagi menambah baik tadbir urus Tabung Haji. Dan ini merupakan antara fakta-fakta yang boleh kita kongsikan bersama dengan anda. Kita akan kembali selepas ini bersama dengan tetamu kita, dan jom kita saksikan apakah perkara asas yang perlu diketahui tentang realiti sebenar dan juga keadaan Tabung Haji. April lalu, Tabung Haji telah mengeluarkan data penting tentang prestasi Lembaga Tabung Haji bagi tahun 2018. Selepas peralihan kerajaan pada Mei tahun lalu, satu pelan pemulihan telah dilaksana Tabung Haji. Pelan pemulihan yang utuh diperlukan mengambil kira jurang defisit yang semakin meningkat, di mana secara langsung akan menjejaskan kemampuan TH memberi hibah buat suatu tempoh yang panjang. Dalam hal tersebut, komitmen kerajaan untuk membantu TH adalah penting, memandangkan semua deposit di TH dijamin kerajaan di bawah Seksyen 24 Akta TH. Berikut kronologi penting selepas peralihan kepimpinan TH pada 2018. Aset yang mengalami kejatuhan nilai dan kurang berdaya saing telah dipindahkan kepada SPV milik kerajaan untuk proses pemulihan. Data yang dikeluarkan turut memaparkan rosod nilai berjumlah RM1.5 bilion pada 2018. Setelah proses pemulihan tersebut, kedudukan kewangan TH telah kembali seimbang dengan lebihan aset berjaya dicatatkan. Aset yang tinggal juga mempunyai daya saing tinggi dan membawa pulangan stabil. Berikut penyata kedudukan kewangan bagi tahun berakhir 2018. Antara perkara yang perlu difahami hasil pelan pemulihan yang dilaksana adalah defisit telah berjaya ditutup. Semua kerugian rosak nilai telah direkodkan. Kedudukan kewangan telah pulih, hasil pulangan yang stabil dari aset yang berdaya saing dan hak keutamaan dimiliki TH, yang mana TH boleh mengambil semua aset yang dipindahkan setelah dipulihkan. Alhamdulillah, pembingkisan itu membawakan kita asasnya dan secara ringkasnya tentang apa yang akan kita bincangkan pada hari ini, iaitu Tabung Haji, realiti dan harapan. Juga kita menyentuh sedikit tentang pelan pemulihan bagi Tabung Haji. Seperti mana yang diketahui, yang telah pun dilaporkan, hibah tahunan bagi Tabung Haji 2018, jumlah agihan hibah sebanyak RM913 juta dan peratusannya ialah 1.25%. Angka ini menimbulkan pelbagai polemik dan juga pandangan berbeza dalam kalangan masyarakat. Ada yang menganggap ia sebagai suatu lagi gerak kerja yang kita kata normal dalam institusi
dan juga pengurusan kewangan, dan juga ada yang menganggap ia sebagai sesuatu yang negatif. Dan untuk bercakap lebih lanjut tentang perkara ini, saya amat bersati untuk bersama dengan tiga orang tetamu kita pada malam ini. Alhamdulillah, dahsyat-dahsyat tamunya. Saya bersama dengan Tuan Haji Fadil Saleh, Presiden Pertubuhan Suara Prihatin Malaysia, dan juga Tuan Haji Ismail Omar di hujung sana, Naib Presiden Pertubuhan Solidariti Madani Malaysia. Juga saya bersama dengan Tuan Muhammad Kamal Muhammad Rati, Presiden Muslim Finance Professional MFP. Assalamualaikum, selamat malam. Alhamdulillah, selamat berpuasa juga ya, sebagai Islam untuk menunaikan kewajipan ini. Bila kita bercakap tentang tabung haji ini, seperti yang diumumkan, menimbulkan pelbagai persepsi dalam kalangan masyarakat dan juga sedikit kekecohan juga turut berlaku. Malah kita sedang upaya untuk memberikan gambaran tentang itu adalah suatu keadaan yang perlu difahami oleh masyarakat. Tetapi apa sebenarnya yang perlu kita fahami itu, dan apa punca kepada ketidakstabilan kewangan itu? Mungkin Tuan Haji Kamal boleh terangkan bersama dengan kami. Baik, terima kasih saudara moderator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertamanya, terima kasih kerana menjemput saya ke dalam ke program Bicara Naratif ini. Berbalik kepada soalan moderator sebentar tadi, kita boleh melihat bahawa wujudnya masalah sebenarnya di tabung haji ini dari aspek kedudukan kewangan dia lah, seperti yang telah disiarkan ataupun di dalam video tadi kan. Jadi kita boleh lihat pada tahun 2017 misalnya, pada tahun 2017 nyata kewangan tabung haji menunjukkan defisit dari segi aset. Net aset ataupun aset bersih dia menunjukkan negatif sebanyak 4.1 bilion. Tapi dalam masa yang sama kita melihat bahawa tabung haji telah mengeluarkan hibah. Mengeluarkan hibah ataupun mengisytiharkan hibah berjumlah 2 atau 3 bilion, saya tak apa ingat dia punya amount, tapi maknanya ini adalah satu kita boleh katakan bahawa melanggar sebenarnya Akta Tabung Haji Seksyen 22 kerana akta tersebut menetapkan bahawa hibah ataupun dividen ini hanya boleh diberikan apabila kedudukan kewangan tabung haji itu sendiri dalam keadaan positif lah, tidak ada berlakunya net asset negatif. Jadi bertolak daripada kedudukan kewangan yang telah diaudit pada tahun 2017, tabung haji telah melantik PwC ataupun PricewaterhouseCoopers, sebuah syarikat juru audit luar, untuk mengadakan ataupun membuat review semula kedudukan kewangan ataupun dan juga review aset-aset pelaburan yang telah dibuat oleh tabung haji. Jadi hasil daripada laporan itu kita boleh melihat sendiri bahawa sebenarnya kerugian yang dialami sebenarnya lebih besar daripada 4 bilion lah. Kalau kita boleh lihat dalam laporan dia 2018, akhirnya pada tahun akhir 2018 kerugian sebenar adalah lebih kurang 10.9 bilion. Jadi antara punca masalah ini adalah disebabkan pelaburan tabung haji ini kebanyakannya ataupun kalau kita lihat penyata kewangan dia, antara 50 hingga 60% dalam pasaran saham. Jadi pasaran saham ini terdedah kepada, kita tahulah, turun naik harga saham itu sendirilah. Jadi pada 2018 kita dapati bahawa kedudukan kewangan tabung haji ini dah bertambah parahlah sebenarnya. Sehingga telah mencapai 10.9 bilion apa dipanggil aset negatif. Itu keadaan yang kita kata menyentuh secara terus tentang strategi pelaburan dan juga keadaan pulangan pelaburan oleh tabung haji sendiri. Tetapi dari segi peranannya untuk memudahkan urusan tabung haji, untuk memudahkan urusan mengerjakan haji dan juga untuk urusan simpanan, tabung haji masih berdiri kukuh sebagai institusi dan juga kapasitinya. Yang menjadi masalahnya adalah persepsi daripada masyarakat, khususnya melihat sebarang berita yang disebarkan itu sebagai satu berita ke arah kejatuhan tabung haji sebagai institusi kewangan dan juga kegoyahan tabung haji itu dalam mengendalikan proses kewangan mereka. Jadi Tuan Fadil sendiri bagaimana menganggap perkara ini sebagai sesuatu perkara yang boleh kita perbetulkan semula dalam kalangan masyarakat? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Tuan Moderator, teman-teman ahli panel dan para penonton sekalian, selamat berpuasa.
dan terima kasih kepada RTM kerana menjemput kami untuk membicarakan satu isu yang sangat besar dan dekat di hati umat Islam seluruhnya, terutama di bulan Ramadan yang apa ni, yang mulia ini. Dan sejak lagi habis Ramadan, orang akan mula bersiap untuk mengerjakan haji. Jadi bila berlaku isu yang berkaitan dengan tabung haji dan satu ledakan berita bahawa tabung haji mengalami kerugian yang begitu rupa, ini suatu yang sangat mencemaskanlah, terutama para pendeposit dan pelabur yang melabur di dalam tabung haji. Apatah lagi mereka-mereka yang mungkin dari sudut maklumat dan berita itu tidak begitu sampai dengan jelas tentang kesan-kesannya. Mereka mungkin berkira-kira lah adakah tahun ini boleh pergi haji atau tidak. Ataupun apakah nasib yang berlaku kepada wang mereka. Dan begitu juga dengan pelabur-pelabur, mereka sudah tentu akan merasa bimbang. Seperti yang telah berlaku sebelum ini, alhamdulillah kita lihat masyarakat memang ada kepanikan sementara, tetapi tidaklah sampai mereka berduyun-duyun mengeluarkan wang daripada tabung haji. Malahan masih ada lagi pendeposit sampai hampir-hampir 300 juta. Jadi ini adalah satu keadaan di mana kepekaan kepada apa yang berlaku pada tabung haji ini menjadi perhatian dalam masyarakat. Dan kerajaan dengan pantas, saya fikir, cuba untuk mengembalikan situasi ke keadaan yang sebaik-baiknya. Okey. Melihatkan kepada pelan pemulihan tabung haji yang diumumkan oleh Kerajaan Pimpinan Pakatan Harapan dan sebagainya, untuk menyelamatkan tabung haji itu, proses pemulihannya itu melibatkan dua perkara utama. Yang pertama adalah kawal selia tabung haji akan bermula Januari 2019, dikawal selia oleh Bank Negara Malaysia, dan seterusnya penyerahan liability kepada SPV. Jadi mungkin Tuan Haji Ismail boleh terangkan secara asasnya apakah yang difikirkan sebalik pelan pemulihan ini. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Tuan Moderator dan terima kasih kepada RTM kerana menjemput saya juga. Selamat berpuasa kepada penonton. Okey, sebelum daripada saya nak jawab soalan Tuan Moderator tadi tu, saya nak jelaskan betapa tabung haji ini begitu dekat di hati setiap orang Melayu. Kalau kita tengok, orang Islam kita ada lebih kurang dalam 60% daripada penduduk negara, atau kira-kira dalam 18 juta orang, dan pendeposit tabung haji sekarang ni rasanya lebih daripada 9.5 juta orang. Maknanya lebih daripada 50% daripada penduduk daripada orang Islam di Malaysia ni adalah penyimpan dalam tabung haji, pendeposit tabung haji. Dan kita tengok dari segi kita tengok bukan saja orang tua, orang apa yang menyimpan, kanak-kanak pun turut menyimpan juga dalam tabung haji. Okay, jadi isu tabung haji ni sangat dekat sebab boleh katakan hampir setiap keluarga orang Melayu, orang Islam ada kena mengena dengan tabung haji. Dan dengan sebab tu bila berlaku berita-berita negatif yang tersebar sekarang ni, maka benda tu memang sangat dirasai oleh orang-orang Melayu lah, dan orang-orang Islam terutamanya. Okey. Untuk pendeposit, satu indikator kesihatan tabung haji ini, sama ada tabung haji ini dalam keadaan yang kompetitif atau tidak, adalah berdasarkan kepada hibah yang didapat. Kalau selama ni hibah dia dapat banyak, 600, 500, 800, bila dapat hibah yang sedikit ni, mereka menjadi risau. Okay. Dan dengan kerisauan ni, ada pihak yang mengambil kesempatan untuk nak memburukkan prestasi tabung haji. Dan ini yang berlaku. Okay. Dan benda ni berlaku sebab di pihak pengurusan yang lama, dia cuba nak, kita tahu bahawa tabung haji ini memang ada mengalami kerugian. Tetapi untuk nak mengelakkan berita kerugian ini tersebar, mereka bagi hibah yang tinggi. Okay. Dengan sebab tu, antara salah satu cara untuk kita nak mengawal perkara ini daripada berlaku pada masa akan datang ialah kita kena ada satu kawal selia yang lebih ketat. Kalau sebelum ni dia, walaupun Bank Negara
memantau tabung haji, tetapi kalau berlaku pelanggaran, bank negara tak boleh buat apa. Baik. Okay. Jadi selepas daripada apa tu berlaku peristiwa ni, dan sekarang ni kerajaan pun telah menetapkan bahawa selepas ni bank negara akan mula memantau apa tu perjalanan tabung haji, dia punya pelaburan, simpanan dan sebagainya. Maka kita mengharapkan satu, kawal selia daripada luar ni akan mengelakkan peristiwa-peristiwa seperti ini berlaku. Baik. Okay. Itu pandangan saya lah. Perlu ada kawal selia di luar daripada tabung haji sendiri. Baik, insyaAllah. Saya juga akan bertanyakan tentang ada beberapa pandangan setengah pihak mengatakan dan juga membanding bezakan pemberian hibah pada 2018 dan juga tahun-tahun sebelumnya yang dianggap sebagai banyak dan berlaku perubahan yang terlalu besar. Jadi mungkin itu kita akan sentuh sebentar lagi dan kita akan berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini dengan topik kita iaitu tabung haji, realiti dan harapannya. Kerajaan Pakatan Harapan mewarisi tabung haji daripada kerajaan sebelumnya dalam suasana yang amat menyedihkan. Yang dimaksudkan itu ialah dari sudut selama 4 tahun berturut-turut tabung haji telah mengeluarkan dividen dengan melanggar akta tabung haji itu sendiri. Dan kerana itu, kita mengalami masalah jurang defisit yang tinggi antara tanggungan dan juga aset kita. Memandangkan kepada komitmen kerajaan untuk membetuli keadaan melalui program pemulihan dan
rehabilitasi tabung haji, maka kita setakat ini dengan instrumen yang ada telah berjaya menyelesaikan beberapa perkara yang merupakan asas keberlangsungan tabung haji itu sendiri, iaitu kita berjaya mengimbangi kedudukan kewangan antara aset dan liability. Itulah sidang media pemulihan tabung haji yang disempurnakan sendiri oleh Datuk Seri Dr. Mujahidul Yusof Rawa. Dan kalau kita bercakap mengenai pemberian hibah 1.25% itu, seperti mana diumumkan oleh Kerajaan Pimpinan Terkini bagi Tabung Haji dan juga Pakatan Harapan, bahawasanya itu merupakan keadaan kekangan keuangan yang berjaya diselesaikan oleh pihak Tabung Haji sendiri, dan 1.25% itu adalah kadar yang berpadanan dengan keadaan keuangan yang kita hadapi sekarang ini. Jadi bercakap lebih lanjut tentang perbandingan angka 1.25% dan sebelum-sebelum sehingga mencecah 4-5% dan tuduhan ataupun mungkin ada pihak yang mengatakan bahawasanya ini satu lagi pengurusan yang tidak efektif bagi Kerajaan Terkini Tabung Haji, dan ada juga yang mengatakan bahawasanya pimpinan terdahulu telah pun meletakkan pimpinan terkini dengan satu beban kewangan yang tidak boleh diselamatkan lagi. Apa pandangan Tuan Kamal? Okey, telah diumumkan tadi hibah bagi tahun 2018 hanyalah 1.25%. Memang ramai yang kecewa pun. Yang kita lihat pendeposit tabung haji tidak gembira. Namun kita kena faham bahawa realiti yang berlaku selepas pengurusan baru mengambil alih tabung haji adalah kedudukan kewangan yang saya sebutkan tadi. Di mana rosok nilai. Rosok nilai ini adalah merujuk kepada financial asset ataupun harta kewangan, aset kewangan yang ada dalam tabung haji, yang telah merosot begitu ketara sekali, terutama apabila tabung haji banyak daripada pelaburan-pelaburannya seperti saya sebut tadi ada dalam pasaran saham, dan kita boleh lihat pasaran saham juga telah jatuh berbanding dengan tahun-tahun yang sebelum ini. Jadi dia telah memberi satu implikasi yang besarlah kepada nilai saham tadi dan juga pelaburan tabung haji. Kalau boleh saya ringkaskan bahawa selepas daripada 2017 dan hasil daripada penyiasatan yang telah dilakukan ataupun pengauditan dilakukan oleh juru audit luar tadi, kita boleh lihat bahawa pada kuarter pertama 2018 jumlahnya telah meningkat daripada 4 bilion tadi kepada 5.4 bilion. Deposit tadi. Terus meningkat kepada 7.4 bilion pada kuarter kedua 2018, maknanya bulan Jun lah. Bulan Jun. Disebabkan kejatuhan saham, pasaran saham, sebab tabung haji terdedah kepada pelaburan saham yang dibuatnya lah kan. Jadi dan terus kemudian kuarter 3 6.8 pada 2018 Julai telah maknanya berusaha untuk mengembalikan semula kedudukan kewangan tabung haji ini dengan cara yang sebutkan tadi, memindahkan aset-aset yang tidak perform ataupun tidak menghasilkan return ataupun pulangan kepada sebuah SPV. Ataupun SPV itu dikenali sebagai urus harta jamaah sendirian berhad lah. Sebuah syarikat yang akan menguruskan harta-harta yang tidak memberi pulangan ni. Ini umpama macam orang sakit lah. Masukkan dalam rumah sakit dulu. Okay, itu dianggap sebagai liability. Bukan, ini ada aset yang akan dipulihkan. Aset-aset yang dimasukkan dalam hospital misalnya kan. Ataupun SPV ini mungkin macam hospital lah. Selepas kemudian akan diserahkan. Akan diserahkan kembali. Itu adalah perjanjian antara temu haji dengan urus harta. Di mana mereka ada first right of refusal dia panggil. First right of refusal maksudnya temu haji ada hak untuk beli dia. Aset-aset yang dah pulih nanti masuk balik dalam apa dipanggil pelaburan tabung haji ataupun aset tabung haji, termasuklah yang tanah TRX yang apa yang kecoh sebelum ni kan, yang mengatakan telah dijual dan sebagainya. Selepas dipulihkan, tabung haji ada first right of refusal ataupun hak untuk membeli balik. Semasa proses pemulihan itu tertakluk kepada urus jemaah untuk bagaimana memulihkan dan juga mengembalikan pendapatan hasil daripada aset itu. Dia akan pulihkan, dia akan maknanya tingkatkan pulangan dia. Selepas tu dia akan kembali. Jadi ini satu dipanggil
pemulihan yang maknanya membantu tamu haji untuk kembali pada landasan dia sebenarnya, kembali pada memulihkan kekuatan kewangan dia. Sebab dengan dalam keadaan negatif ni tadi, tidak mungkin dia boleh keluarkan dividen ataupun hibah. Kan? Walaupun hibah tu sebenarnya, hibah ni adalah hadiah sebenarnya kan? Betul. Tapi atas dasar maknanya membantu pendeposit, tamu haji tetap berikan. Tapi mesti untung. Mesti dalam keadaan kewangan yang baik ataupun bukan negatif. Sebab itu, kemampuan yang ada selepas pemulihan yang dibuat tadi, mereka hanya ada 1 bilion surplus saja yang ada. Okey, dan itu diserahkan diagihkan. Yang itu yang akan diagihkan. Okey. Jadi selepas dikira congak dan sebagainya, hanya 1.25% saja yang boleh diberi. Tak boleh lebih daripada 1 bilion ni tadi. Kalau tidak akan berlaku. Tidak akan lagi negatif semula. Baik. Begitu. Kalau kita lihat kapasiti kepada tabung haji ini cukup istimewa apabila dalam Seksyen 24 atau tabung haji sendiri menyatakan bahawasanya apa-apa pun yang berlaku, maknanya kerajaan akan menjamin tabung haji dan juga keadaan kewangan itu. Adakah ini menunjukkan keterdesakan kerajaan dalam pelan pemulihan tabung haji untuk menyelamatkan tabung haji sendiri, Haji Ismail? Sebenarnya pada pandangan saya, SPV ini kerajaan buat untuk nak mengambil alih aset-aset yang bermasalah ni, sebenarnya untuk membolehkan terutamanya untuk membolehkan tabung haji memberi hibah. Kalau kerajaan tak buat apa tu SPV untuk nak menerima aset-aset yang bermasalah ni, maknanya kerajaan tabung haji tak boleh bagi hibah pada tahun ni, pada tahun depan, dan kita tak tahu sampai bila sebenarnya. Maknanya sehingga aset ni pulih lah. Okey, tetapi atas dasar tanggungjawab, saya rasa kerajaan mewujudkan SPV ini supaya aset-aset yang bermasalah ni boleh dipulihkan melalui satu pengurusan yang lebih cekap, yang lebih profesional, yang lebih berdaya maju. Sebab tabung haji sendiri kalau kita tengok, dia fungsi tabung haji ini dia ada tiga. Satu, untuk menguruskan haji. Dua, untuk penyimpanan. Dan tiga, untuk pelaburan. Jadi, yang jadi masalah dalam tabung haji ini ialah pelaburan dia. Kan? Contoh antara contoh pelaburan bermasalah, beli tanah TRX, 198 juta. Tapi sampai sekarang, tanah tu tak dibangunkan, tak buat apa, tak ada pulangan. Tidak ada return lah. Kan? Dan sebab kemungkinan dari segi tabung haji sendiri tak ada kepakaran untuk nak buat benda itu. Jadi sekarang ni diletakkan di bawah satu SPV supaya aset-aset yang apa tu yang bermasalah ni, seperti mana kata yang sakit ni, seperti mana kata Cik Kamal tadi, dapat di baik pulih dan kemudian dipulangkan kembali kepada tabung haji. Dan kita tak bukan nak kata ini sebagai satu langkah terdesak, tetapi adalah satu langkah perlu daripada pihak kerajaan. Dan pendeposit tabung haji sepatutnya mengucapkan terima kasih kepada kerajaan atas apa tu, kita boleh kata campur tangan kerajaan dalam pengurusan tabung haji lah, kalau kita nak kata macam tu. Tanggungjawab tabung haji ini bukan saja kepada pendeposit. Tanggungjawab yang amat besar dan berat untuk ditanggung oleh sebuah institusi kewangan seperti itu, dan juga tanggungjawab sebagai badan berkanun kerajaan. Jadi melihatkan kepada ini, adakah pandangan Tuan Haji Fadil sendiri mewakili NGO dan sebagainya, tabung haji ini perlukan penglibatan kita kata politik dan juga pemimpin-pemimpin untuk memastikan ia masih lagi selari dengan objektif penubuhannya? Tabung haji ini sendiri ditubuhkan daripada awal, tak salah saya, tahun 69 63 untuk menguruskan pengurusan umat Islam mengerjakan haji. Dan sampai hari ini, tahniah saya boleh memberi kredit kepada tabung haji sebagai sebuah syarikat ataupun lembaga yang menguruskan tabung haji yang terbaik di dunia. Dan saya salah seorang, dan saya rasa teman saya ni pun sama, pernah mengerjakan haji dan merasai itu, dan diakui oleh negara-negara jiran di seluruh dunia.
Bahkan ada yang mengambil model. Jadi isunya bila tabungan duit itu sudah terlalu banyak, maka sudah tentulah duit-duit yang banyak ini perlu dilaburkan. Hmm. Dalam Islam pun duit yang banyak ini tidak boleh disimpan begitu saja, okay. Dilaburkan. Bila dilaburkan, dia akan terdedah kepada untung dan rugi. Hmm. Tapi bagi saya, bila lembaga haji, tabung haji ini adalah satu syarikat ataupun lembaga badan milik kerajaan, hmm. Kerajaan mempunyai suatu kuasa atau peluang untuk melakukan yang terbaik. Hmm. Kerana dia boleh cari siapa saja untuk menguruskan, dia boleh pilih apa saja pelaburan. Hmm. Jadi nak kata campur tangan politik tidak boleh berlaku, mustahillah. Kerana ialah seperti yang berlaku sekarang, bila kerajaan bertukar, maka kerajaan yang menguasai. Hmm. Tapi apa yang berlaku saya lihat dalam proses yang terlibat dengan tabung haji dan badan-badan yang mengalami masalah yang sama ialah terlalu banyak campur tangan politik. Baik. Yang menjadikan masalah ini timbul. Jadi pada saya ke depan ini dan janji yang telah diberikan oleh kerajaan dan juga pihak-pihak yang bertanggungjawab untuk memberi ruang kepada pihak-pihak yang berkelayakan. Baik. Dan di sana sekarang ini ada check and balance dalam suasana Malaysia baru hari ini di mana rakyat boleh melihat dan semuanya transparan dan boleh dimuhasabah. Okay. Terima kasih juga kerana kepimpinan hari ini boleh ditegur dan saya rasa kita bebas untuk bercakap dan mengkritik. Okey, insyaAllah isu tentang check and balance itu kita akan teruskan selepas kita berehat seketika. Selepas ini kembali jangan ke mana-mana dalam Bicara Naratif.
Kembali dalam bicara naratif, jumlah pendeposit tabung haji sehingga tahun 2018 ialah lebih daripada 9 juta orang. Dan tadi Tuan Haji Ismail juga ada berseloroh dengan saya mengatakan kalau kita melihat kepada angka 18 juta umat Islam di negara ini, 9 juta itu mewakili seolah-olah satu daripada dua umat Islam Melayu khususnya dalam negara ini adalah pendeposit tabung haji. Jadi ini mungkin suatu keadaan yang kita kata sebagai menguntungkan tabung haji sebagai institusi kewangan. Dan kalau kita lihat sifat unik tabung haji ini sendiri Tuan Haji, bagaimana kita melihat ia sebenarnya satu institusi kewangan yang boleh memberikan keuntungan lebih besar daripada apa yang kita saksikan selama ini. Jadi mengapa keadaan-keadaan yang mengheret tabung haji ke arah kancah kegoyahan ini masih berlaku sedangkan kapasitinya itu adalah satu keadaan kapasiti institusi kewangan yang kukuh sebenarnya? Ya, kita tengok maknanya tabung haji ada dana yang besar. Dan dengan dana yang besar ni sepatutnya tabung haji boleh buat manipulasi pasaran saham, boleh apa tu macam-macam lah, boleh melabur dan sebagainya. Isu yang kita nampak sebenarnya adalah kita rasa masalah yang besar mungkin masalah kompetensi. Okey. Yang keduanya masalah salah urus. Ini pandangan saya, pandangan peribadilah. Okey. Antaranya kalau kita tengok contoh macam pembelian aset-aset yang yang mahal, yang melebihi daripada harga pasaran. Ini benda yang berlaku dekat dalam tabung haji. Dan sepatutnya benda-benda macam ni kita ada, kalau kita nak beli aset tu biasanya kita ada banyak badan-badan penilai, penilai bebas yang kita boleh panggil untuk beri pandangan, beri kertas kerja dan sebagainya untuk kita dapatkan harga yang lebih adil. Tetapi benda ni tak berlaku ataupun berlaku tapi mungkin ada manipulasi. Dan dengan sebab tu kita dapat laporan sekarang ni, banyak laporan kita terima bahawa pembelian-pembelian aset ni berlaku melebihi daripada harga yang sepatutnya dibeli. Kan? Ini saya rasa antara salah satu punca kenapa pelaburan tabung haji tidak menjadi. Dan kalau kita tengok contoh macam kita beli tanah TRX, kita beli tapi kita tak ada tabung haji, tak ada satu pelan nak bangunkan tanah tu. Kan, satu pelan yang kita tahulah sekarang ni kita tak nampak sebenarnya. Selepas 2 tahun beli kita tak nampak tanah tu dibuat apa-apa. Kan, ini antara antara saya rasa punca-punca kenapa walaupun memiliki dana yang besar tetapi performance tabung haji tidak begitu bagus. Jadi dengan sebab tu fokus kerajaan selepas ni maknanya kita kena, kalau kita nak memperbaiki tabung haji, sebab kita ada aset yang besar, boleh kata hampir tiap-tiap hari ada orang deposit tabung haji, tiap-tiap bulan pegawai kerajaan masuk dapat tu buat potongan gaji untuk masuk dalam tabung haji, maknanya tabung haji sentiasa dapat duit, duit masuk. Jadi kalau kita ada satu pasukan yang boleh menguruskan simpanan ni dengan pelaburan-pelaburan yang bagus, yang berdaya maju, yang selamat, saya rasa insyaAllah maknanya tabung haji akan jadi satu entiti yang sangat gah, sangat apa tu, dan boleh membantu. Sebab tabung haji sepatutnya kita kita boleh membantu balik apa tu peniaga-peniaga Muslim yang nak berniaga dan sebagainya, sepatutnya diberi ke situlah. Okay. Pada pandangan saya, yang saya rasa kita pun tak berapa nak dengar sangat tabung haji ada buat apa tu pelan macam mana nak bantu peniaga miskin ke apa ke ataupun orang kampung ke pertanian ke. Kita tak dengar sangat lah, mungkin ada kan, benda tu tidak dalam mainstream tabung haji, bukan bidang fokus ataupun tumpuan tabung haji buat masa ini. Mungkin dahulunya di awal penubuhan tabung haji ia diiktiraf sebagai salah satu daripada institusi kewangan ataupun institusi simpanan yang mempunyai aset yang banyak dan juga diiktiraf antara yang terbaik di peringkat dunia. Tetapi adakah dengan pelan pemulihan yang diunjurkan oleh kerajaan ini hanya boleh berjaya mengembalikan keadaan tabung haji seperti status quo atau keadaan sebelum ini, ataupun boleh mengeluarkan tabung haji daripada kemelut yang sering melanda dan juga membaik pulih performance ataupun pencapaian tabung haji seperti sebelum ini? Okey,
saya bukan mewakili pengurusan tabung haji. Tapi daripada bacaan-bacaan ataupun tulisan-tulisan ataupun kenyataan-kenyataan yang dibuat oleh terutama oleh CEO di sini, Datuk Zulkri Samad, seorang yang reputable lah, seorang yang dikenali dalam memulihkan Bank Islam sebelum ni. Jadi kita boleh lihat bahawa mungkin fokus tabung haji selepas ini adalah keluar daripada ataupun mengurangkan pelaburan mereka dalam sektor equity lah, ataupun pasaran saham, lebih kepada selepas ini menumpukan kepada fixed income ataupun mungkin government securities ataupun sukuk yang lebih stabil, yang kurang risiko. Itu mungkin sebahagian daripada strategi yang dijalankan oleh tabung haji. Mungkin dia punya return daripada pelaburan ini rendah ataupun kurang daripada kalau melabur dalam pasaran saham. Tapi dia lebih selamat. Risiko dia kurang dan dia return dia lebih, pemulangan dia lebih maknanya terjamin. Lebih terjamin. Itu pada pandangan saya lah, yang mungkin dia akan diambil, tindakan yang akan diambil oleh tabung haji dalam menjamin kelestarian sustainable tabung haji ini lah. Okey. Baik, bermula 2018 juga kita melihat rombakan secara besar-besaran bagi pengurusan tabung haji dan juga ahli lembaga pengarahnya. Dari aspek kalau kita melihat amalan perniagaan itu sendiri dan juga untuk kita melihat persepsi kepada masyarakat terhadap perniagaan itu sendiri, adakah itu satu amalan yang menjadi kebiasaan untuk kita memulihkan semula semua institusi kewangan yang dianggap sebagai mengalami keadaan negatif, ataupun ia hanya akan menjerumuskan semula institusi itu ke arah ketidaktentuan pengurusan yang tidak stabil itu? Tuan Haji. Sebelum jawapan kepada isu ahli lembaga pengarah ni, saya cuma terbayang bila disebutkan angka-angka yang begitu besar ni, besar sekali angka itu. Maksudnya di luar sana ramai berjuta peniaga-peniaga yang tak ada modal pun boleh buat untung. Jadi bagaimana sebuah institusi yang begitu besar nak collect pun susah, nak buat hutang pun sebenarnya susah. Lama nak ambil masa untuk jadi hutang yang begitu besar. Baik. Dan berlaku di depan mata kita dengan rakyat tidak tahu. Sehinggalah tenatnya sampai sekarang. Dan tenat itu pun dirasai kerana isu hibah. Bukan lagi tentang isu bisnes itu sendiri. Jadi bila kita sebut pasal bisnes ni, dia untung dan rugi. Dan keuntungan atau kerugian pun dia tidak akan berlaku overnight. Sepatutnya peristiwa ini sudah dikenal pasti lebih awal oleh pihak pengurusan dan yang penting lagi ahli lembaga pengarah. Kerana mereka lah sebenarnya orang yang bertanggungjawab mengawal selia perjalanan sesebuah perniagaan di mana-mana syarikat sekalipun. Baik. Dan pengarah dan juga pengurusan diberi bayaran gaji yang sangat tinggi. Apatah lagi badan seperti tabung haji. Kita tahu puluhan, malahan mungkin mencecah ratusan ribu sebulan. Betul. Bagaimana sebagai seorang Islam yang menanggung tanggungjawab dan amanah begini besar daripada duit penderbezit, boleh membiarkan kerugian ini sampai ke peringkat ini? Mereka nak jawab apa di hadapan Allah SWT? Dan mereka kena bertanggungjawab kepada setiap pendeposit. Jadi saya fikir ini adalah satu attitude yang perlu dilihat oleh semua kita dalam apa saja perbuatan kita. Apatah tabung haji adalah tempat ibadah, tempat orang melakukan amal kebajikan dan juga ibadah kepada Allah SWT. Jadi oleh kerana saya rasa lah, banyak sikap-sikap yang take for granted. Bila kita buat satu benda, alah ini duit orang bukan duit kita. Kan? Jadi setengah orang kata, alah tak apa buat, lepas ni kita minta doa dengan Allah Ta'ala, taubat di Kaabah. Kan? Jadi sesimpel itulah cara orang kita berfikir. Dan orang Melayu pun mudah lupa kan. Jadi tinggalkan tanggungjawab kita tanpa rasa bersalah. Jadi tanggungjawab ini duduk pada ahli lembaga pengarah dan juga pihak pengurusan yang telah silih bersilih ganti. Okey. Jadi inilah yang saya sebagai pendeposit dan sebagai seorang Muslim
saya heran macam mana keadaan ini boleh sampai ke tahap ini dengan tidak ada rasa bersalah. Bahkan hari ini ada orang nak menegakkan lagi keadaan-keadaan ini. Mereka tak takut di hadapan Allah nanti kita akan ditanya setiap zahrah kebaikan dan kejahatan. InsyaAllah. InsyaAllah. Sikit dalam, saya nak tambah lagi apa yang disebutkan oleh Haji Fadil tadi berkenaan dengan pengurusan tadilah. Maknanya kita lihat bahawa berlaku perubahanlah dari segi pengurusan tabung haji ini. Kita lihat di mana kesemua profesional sekarang ni berbanding dengan sebelum ni, di mana 4 daripada 9 lembaga pengarah tabung haji sebelum ni adalah orang-orang politik. Kita tahu lah orang politik kalau memegang jawatan ni mungkin dia akan gunakan untuk kepentingan lain, bukan untuk kepentingan tabung haji. Jadi kita boleh lihat bagaimana kajian pada hari ini, maknanya betul-betul memilih mereka yang berkelayakan. Ini sesuai dengan Al-Quran surah Al-Qasas sendiri sebut tentang kuah halul amanah, kan? Di mana mereka kalau nak lantik pemimpin atau orang yang mentadbir, mereka lah mestilah daripada dua sifat inilah, kuah amanah. Kuah maknanya kompetensi dalam konteks inilah, profesionalisme dia dan juga amanah mereka yang betul-betul amanah untuk menjalankan tanggungjawab dia. InsyaAllah. InsyaAllah. Dan kita harapkan agar tujuan kita untuk mengerjakan haji dan juga bertemu kepada Allah SWT itu disusuli dengan hasil dan juga wang yang diredai Allah SWT. Mungkin saya akan sambung semula perbincangan dengan Tuan Haji Ismail sebentar lagi. Kita akan bercerita tentang apa lagi yang boleh dilakukan di bawah pelan pemulihan tabung haji ini dan kita akan berehat seketika kembali selepas ini.
Kita bertemu kembali dalam Bicara Naratif dan sememangnya untuk segmen yang terakhir ini ataupun di beberapa minit yang terakhir ini, kita terus saja hangatkan perdebatan dan juga perbincangan kita tentang Tabung Haji Pelan dan Harapan ini. Saya terus saja persoalan kepada Tuan Haji Ismail. Kita melihatkan kepada banyak tadi kita menyebut tentang pelaburan. Untung rugi pelaburan itu adalah perkara biasa dalam perniagaan. Tetapi Tabung Haji sebagai institusi yang menyempurnakan urusan haji bagi pendepositnya dan juga untuk tujuan simpanan juga mungkin tidak terjejas dalam konteks ini. Bagi Tuan Haji Ismail sendiri, bagaimana Tuan Haji melihat Tabung Haji ini masih lagi boleh membaik pulih imejnya sebagai sebuah institusi kewangan yang disegani dan juga reputasinya yang berada pada tahap yang membanggakan? Okay. Terima kasih Tuan Moderator. Saya nak mengambil kata yang telah berdasarkan surah Al-Qasas yang telah disebut oleh Tuan Haji Kamal tadi, yang mana syarat untuk kita nak kita nak pastikan Tabung Haji berjaya pada masa hadapan ialah kita kena meletakkan orang yang ada kemampuan, kesempatan, kekuatan ilmu, okey, yang kompeten dalam Tabung Haji dan juga amanah. Maknanya dua kualiti mesti ada di kalangan kaki tangan dan terutamanya pihak pengurusan, board of directors. Okay. Jadi kita kena pilih kena pastikan mereka yang duduk di sana adalah mereka yang sebenarnya orang yang kompeten dan juga amanah. Kalau kita tengok Tabung Haji ini sebenarnya semenjak tahun 2015 lagi telah ditegur oleh Bank Negara. Okay. Tentang prestasi dia, prestasi kewangan, lepas tu pembahagian hibah telah ditegur semenjak tahun 2015. Dan mereka pun sebenarnya tahu bahawa mereka dalam keadaan yang tidak baguslah ketika tu dan ditegur, tapi mereka masih meneruskan amalan-amalan yang salah tu. Baik. Kan? Ini menunjukkan bahawa tak adanya sifat amanah. Okay, dalam kita membuat pelaburan, kita mungkin tersilap. Okay, kita mungkin salah. Salah dan ataupun silap yang tak sengaja tu maknanya boleh dimaafkan. Tapi bila telah ditegur, kita masih melakukan kesilapan yang sama, meneruskan kesilapan yang sama, maka itu maknanya isu amanah adalah isu yang sangat jelaslah. Dan kalau kita tengok sebagai profesional, saya sebenarnya lebih favor kepada profesional yang mengendalikan Tabung Haji ini, terutamanya dari peringkat board of director, sebab sebagai profesional kita diajar tentang etika. Sebelum kita boleh jadi profesional, kita mesti telah melalui satu ujian etika. Maknanya kita tidak bila kita ada etika ni, kita ada kawalan dalaman. Maknanya kita tidak melakukan sesuatu yang salah. Tabung Haji ini untuk beberapa tahun mereka telah menyalahi peraturan mereka sendiri. Okey. Mengikut Seksyen 22 Akta Tabung Haji itu, mereka telah maknanya mengeluarkan, memberi hibah tanpa melihat kepada keadaan kewangan Tabung Haji. Baik. Jadi pandangan saya, apa pun yang kita buat, pertama sekali maknanya kita kena pastikan orang yang kompeten, orang yang amanah duduk di sana, okay, menguruskan Tabung Haji, menerajui Tabung Haji. Kemudian selain daripada itu, kita juga kena ada satu kawal selia daripada luar. Dan apa langkah yang dibuat oleh Tabung Haji sekarang ni, kerajaan sekarang ni meletakkan Tabung Haji di bawah pengawasan Bank Negara, itu adalah satu langkah yang tepat. Dan saya rasa yang perlu kita sokonglah. Dan juga dengan tambahan, kita kata, pengawalan ketat, audit oleh badan-badan audit dan tidak peringkat antarabangsa juga memungkinkan untuk kawalan keuangan itu berada pada landasan yang baik dan juga diyakini. Di sebalik kontroversi yang melanda Tabung Haji ini, sememangnya prestasi Tabung Haji dalam pengurusan jemaah haji setiap kali musim haji juga tidak pernah dipertikaikan, malah mendapat pertirafan daripada kerajaan Arab Saudi sendiri, malah mereka yang pernah mengerjakan haji. Jadi mungkin Tuan Haji Fadil boleh sama-sama kita melihat ini sebagai satu sudut positif kepada peranan Tabung Haji dalam menyempurnakan tujuan asal penubuhannya. Saya sebenarnya sangat yakin dan positif dengan Tabung Haji ini sendiri. Melaksanakan tanggungjawab yang tidak pernah mengecewakan dalam memberikan perkhidmatan untuk mengerjakan haji pada rakyat Malaysia. Cuma ialah sekarang ini
kalau boleh kita nak tingkatkan kota. Itu yang patut tabuannya fikir. Dan mempercepatkan. Jangan lambat 100 tahun baru mampu mengerjakan haji. Kalau ikut sekarang ini 120 tahun barulah boleh mengerjakan haji dari sudut formulanya lah. Jadi itu yang patut dilihat oleh apa namanya pengurusan tambah haji sekarang untuk meningkatkan. Tapi dalam masa yang sama, oleh kerana wang ini dalam tabung haji itu terkait dengan wang yang dalam pelaburan juga. Mau tak mau sebenarnya, kalaulah kita tak dapat meletakkan tabung haji di landasan yang sebenar, sedikit sebanyak akan terjejas. Jadi oleh demikian, hasrat rakyat supaya tabung haji ini diuruskan dengan urus tadbir yang baik. Kemudian, ialah kita buat kerja amal ibadah. Saya fikir semua orang yang bekerja di tabung haji mengharapkan pekerjaan mereka diridai oleh Allah SWT. Jadi, kita kena pastikan bahawa ibadah kita ini menepati seperti yang disebutkan tadi. Ya. Kalau kita kata solat, kita boleh nampak. Tapi ibadah dalam pekerjaan ini ialah amanah, jujur dan sebagainya. Dan inilah yang saya fikir tonggak kepada kejayaan tabung haji sehingga hari ini. Dan kita kena pastikan bahawa selepas ini prestasi tabung haji dalam pelaburan akan dilihat sama dengan apa yang kecemerlangan telah mereka buat dalam pengurusan haji. InsyaAllah. InsyaAllah. Dan kita doakan semoga tabung haji akan terus sama-sama membantu bagi mereka yang nak menjaga tabung haji dan mencapai matlamat asalnya. Tuan Haji Kamal, secara ringkasnya, adakah Tuan Haji optimis dengan prestasi tabung haji setakat ini dan untuk hari-hari yang bakal mendatang, insyaAllah? Okey, baik. Saya kalau tak sebut ni, saya rasa tak boleh tidur malam ni. Apa tu? Apa tu? Tak boleh tidur tu. Okey, kita yakin dengan kepimpinan CEO yang baru tabung haji inilah yang telah lantik pada tahun lepas. Datuk Zulkifli Samad ni, kalau kita baca dia punya interview tu, kita lihat dia sebenarnya telah meletak jawatan ataupun telah bersara sebenarnya. Apabila bersara daripada sebagai Managing Director of Bank Islam. Tapi telah dipanggil semula oleh Perdana Menteri sendiri untuk menjawat jawatan sebagai CEO. Dan kita boleh lihat track record Datuk Zulkifli Samad ni seorang yang perform lah, maknanya yang berprestasi baik. Dan saya yakin bahawa bawah kepimpinan beliau, Tabung Haji akan lebih maknanya terpelihara dan juga boleh maknanya pergi lebih jauh lah, lebih jauh, dan juga di samping maknanya memajukan lagi Tabung Haji di masa depan lah. Alhamdulillah, itulah dia tadi. Kita pun dapat simpulkan bahawasanya ini merupakan satu lagi pelan pemulihan yang dilaksanakan oleh kerajaan pimpinan terbaru bagi Kerajaan Pakatan Harapan untuk memastikan agar tabung haji itu berjaya mencapai objektif asal penubuhannya. Dan insyaAllah kita akan saksikan mungkin penambahbaikan dan juga perkara-perkara positif selepas ini. Terima kasih sekali lagi diucapkan kepada Tuan Haji Fadhil Saleh, Tuan Haji Ismail Omar dan juga Tuan Muhammad Kamal Muhammad Radhi dan bersama dengan kami pada hari ini. Alhamdulillah, sungguh dahsyat perbincangan kita pada malam ini. Dan juga kita nak ucapkan selamat berpuasa dan juga selamat mengimbarahkan Ramadan Al-Mubarak bagi seluruh umat Islam di Malaysia dan juga di seluruh dunia. Dan kita akan kembali menemui anda dalam Bicara Naratif pada minggu depan. Teruskan setia bersama kami, khususnya di saluran 123 My Preview dan juga di RTM. Dan teruskan setiaan anda dengan menghantarkan komen anda di ruangan Facebook 5 Bicara. Assalamualaikum. Selamat malam.